Assalamualaikum dan selamat sejahtera para pelajar sekalian. Apa khabar semua? Semoga semuanya sihat-sihat sahaja. Hari ini, para pelajar akan bersama-sama saya, Cikgu Adlin binti Hamdan. Kita bersiaran bagi mata pelajaran pengajian am semester 1. Tajuk yang akan kita bincangkan pada episod kali ini ialah Perlembagaan Persekutuan. Fokus utama kita ialah bahagian A dan bahagian B, iaitu soalan objektif dan soalan struktur. Baiklah para pelajar sekalian, pada akhir sesi pembelajaran ini, cikgu harap semua pelajar akan dapat mempelajari konsep ketertinggian perlembagaan. Selain itu, pelajar juga dapat diharap dapat mempelajari cara pindaan perlembagaan. Seterusnya, pelajar juga dapat mempelajari peruntukan utama, perlembagaan dan yang terakhir, pelajar akan dapat mempelajari kepentingan perlembagaan terhadap keamanan, perpaduan dan kestabilan politik dan sosial. Baiklah para pelajar sekalian, cikgu berharap kamu sudah bersedia dengan pen dan buku nota masing-masing. Cikgu sangat menggalakkan para pelajar semua mencatat nota-nota penting berkaitan topik perlembagaan ini. Baiklah, mari kita mulakan sesi pembelajaran ini. Cuba pelajar perhatikan pada slide yang tertera di kaca TV masing-masing. Gambar pada slide ini adalah gambar ahli-ahli satu Suruhanjaya yang sangat penting dalam sejarah penggubalan perlembagaan negara kita. Suruhanjaya ini telah ditubuhkan pada bulan Mac tahun 1956 di Britain. Tujuan Suruhanjaya ini ditubuhkan ialah untuk merangka perlembagaan bagi Persekutuan Tanah Melayu sebelum Tanah Melayu memperolehi kemerdekaan daripada British. Suruhanjaya ini dikenali sebagai Suruhanjaya Red. Suruhanjaya ini telah dinamakan sempena nama pengerusinya, iaitu seorang hakim Mahkamah Rayuan England, Lord William Reid. Para pelajar sekalian, seterusnya mari kita lihat sejarah penggubalan perlembagaan negara kita dengan lebih mendalam. Perlembagaan negara kita mula dikuatkuasakan pada 31 Ogos 1957. Perlembagaan ini dibentuk berdasarkan dokumen Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 dan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Perlembagaan ini digubal oleh Suruhanjaya Reid yang diketuai oleh Lord Reid bersama-sama Sir Ivor Jennings mewakili Kerajaan Britain, Sir William McKell dari Australia, Tuan B. Malik dari India dan Hakim A. Hamid dari Pakistan. Perlembagaan tersebut kemudiannya telah dipinda dengan beberapa perubahan kecil bagi menyesuaikannya menjadi Perlembagaan Malaysia apabila Tanah Melayu bergabung dengan Singapura, Sabah dan Sarawak lalu membentuk Malaysia. Ringkasnya, perlembagaan merupakan sumber segala perundangan yang ada di dalam negara kita. Baiklah pelajar sekalian, mari kita teruskan pembelajaran kita dengan melihat apakah yang dimaksudkan dengan konsep ketertinggian perlembagaan. Konsep ini menyatakan bahawa perlembagaan adalah undang-undang tertinggi negara. Perlembagaan juga menjadi punca kepada semua undang-undang. Selain itu, semua undang-undang tidak boleh bercanggah dengan perlembagaan. Seterusnya, setiap undang-undang hanya boleh dibatalkan di mahkamah. Selain itu, semua lapisan masyarakat adalah tertakluk kepada perlembagaan. Tambahan lagi, undang-undang baru yang bercanggah dengan perlembagaan akan terbatal setakat yang bercanggah sahaja.
Dan yang terakhir, badan kehakiman adalah badan yang bertanggungjawab menjaga keluhuran perlembagaan. Para pelajar sekalian, tahukah kamu bahawasanya walaupun perlembagaan adalah undang-undang tertinggi negara, ia sebenarnya masih boleh dipinda? Baiklah, pindaan perlembagaan boleh dibuat melalui empat cara. Cara pindaan perlembagaan yang pertama ialah melalui pungutan suara majoriti Majlis Parlimen. Contoh pindaan yang boleh dibuat adalah berkaitan peruntukan tambahan mengenai kewarganegaraan dan persempadanan kawasan pilihan raya. Seterusnya, perlembagaan boleh dipinda melalui pungutan suara 2/3 Majlis Parlimen. Sebagai contoh, pindaan ini adalah melibatkan pertambahan atau pemansuhan sesuatu dasar kerajaan. Cara pindaan perlembagaan yang ketiga pula ialah melalui pungutan suara 2/3 majoriti Majlis Parlimen dengan perkenan Majlis Raja-Raja bagi hal yang menyentuh kedaulatan, kemuliaan dan kedudukan Majlis Raja-Raja. Contoh pindaan yang dibuat adalah berkaitan dengan hak dan keistimewaan raja-raja dan hal berkaitan agama Islam. Cara pindaan perlembagaan yang keempat pula ialah melalui pungutan suara majoriti 2/3 Majlis Parlimen dengan persetujuan Yang di-Pertua Negeri bagi perkara-perkara yang menyentuh Sabah dan Sarawak. Contoh pindaan yang dibuat adalah berkaitan hak warga negara Sabah dan Sarawak menjadi warga negara Malaysia dan pemberian royalti oleh Kerajaan Persekutuan kepada Sabah dan Sarawak. Baiklah pelajar semua, kita beralih pula kepada peruntukan utama Perlembagaan Persekutuan. Terdapat 5 peruntukan utama dalam perlembagaan, iaitu hal-hal yang berkaitan dengan yang pertama, kewarganegaraan. Kedua, kebebasan asasi. Ketiga, agama bagi persekutuan. Keempat, bahasa kebangsaan. Dan yang kelima, sistem pemerintahan. Para pelajar sekalian, cikgu akan terangkan dengan lebih lanjut berkaitan kewarganegaraan. Terdapat 4 cara seseorang individu mendapat kewarganegaraan, iaitu melalui yang pertama, kuat kuasa undang-undang. Yang kedua, pendaftaran. Yang ketiga, naturalisasi. Dan yang keempat, penggabungan wilayah. Sekarang mari kita teruskan perbincangan yang lebih mendalam tentang cara-cara seseorang warga negara mendapat kewarganegaraan Malaysia. Cara yang pertama ialah secara kuat kuasa undang-undang. Syarat-syarat yang perlu dipatuhi oleh seseorang ialah yang pertama, lahir pada atau selepas Hari Malaysia. Yang kedua, dilahirkan di Malaysia dengan salah seorang ibu atau bapa adalah warga negara Malaysia. Dan yang ketiga, dilahirkan di luar Malaysia dan bapanya adalah warga negara yang lahir di Malaysia. Baiklah, kita teruskan dengan cara yang kedua, iaitu cara pendaftaran. Syarat-syarat yang perlu dipatuhi oleh seseorang ialah yang pertama, wanita yang berkahwin dengan warga negara Malaysia dan perkahwinannya didaftarkan di Malaysia. Yang kedua, wanita yang berkahwin dengan warga negara Malaysia dan telah bermastautin di persekutuan selama 2 tahun sebelum tarikh permohonan. Dan ketiga, seseorang yang berumur 21 tahun dan ibu bapanya adalah warga negara Malaysia. Cara yang ketiga ialah secara naturalisasi atau masukan. Syarat-syarat yang perlu dipatuhi ialah
seseorang pertama berumur 21 tahun dan telah bermastautin bagi tempoh tertentu. Yang kedua, berkelakuan baik dan mempunyai pengetahuan bahasa Melayu yang baik. Dan cara yang terakhir ialah secara penggabungan wilayah. Penggabungan wilayah bermaksud wilayah baru yang diterima masuk ke dalam Malaysia selepas Hari Malaysia, maka kesemua rakyat wilayah tersebut akan mendapat kewarganegaraan Malaysia secara automatik. Baiklah para pelajar sekalian, untuk pengetahuan pelajar semua, seseorang warga negara juga boleh hilang taraf kewarganegaraannya. Terdapat dua cara seseorang warga negara boleh hilang taraf kewarganegaraannya, iaitu cara pertama ialah melalui pelepasan. Cara ini dilakukan secara sukarela oleh seseorang warga negara Malaysia. Antara syarat-syaratnya ialah seseorang warga negara itu mestilah berumur 21 tahun, sempurna akal dan telah memperolehi kewarganegaraan negara lain. Manakala, cara yang kedua ialah melalui pelucutan. Hal ini boleh berlaku sekiranya seseorang warga negara itu menderhaka terhadap kerajaan ketika peperangan atau mendapat kewarganegaraan lain. Atau seseorang itu telah membuktikan bahawa dia tidak lagi taat setia kepada negara. Cikgu berharap semua pelajar yang cikgu kasihi ini akan menjadi warga negara yang baik dan sedia berkorban untuk mempertahankan kedaulatan negara yang amat kita cintai ini. Baiklah pelajar sekalian. Seterusnya kita akan membincangkan berkaitan kebebasan asasi pula. Tahukah kamu bahawasanya terdapat 9 perkara yang terkandung di bawah kebebasan asasi? Perkara tersebut adalah yang pertama, kebebasan diri. Kedua, pengabdian dan kerja paksa. Ketiga, perlindungan daripada undang-undang jenayah yang berkuat kuasa kebelakangan dan perbicaraan berulang. Keempat, sama rata. Kelima, larangan buang negeri dan kebebasan bergerak. Keenam, kebebasan bercakap, berhimpun dan menubuhkan persatuan. Ketujuh, kebebasan beragama. Kelapan, hak berkenaan dengan pendidikan. Dan yang terakhir, hak terhadap harta. Baiklah, kita beralih kepada peruntukan utama di dalam perlembagaan yang seterusnya iaitu agama bagi persekutuan. Dalam perlembagaan, sudah dinyatakan dengan jelas bahawa agama Islam adalah agama rasmi persekutuan, tetapi agama-agama lain boleh diamalkan di mana-mana bahagian persekutuan. Justeru, raja atau sultan adalah ketua agama Islam bagi semua negeri yang mempunyai raja atau sultan, sementara yang di-Pertuan Agong adalah ketua agama Islam bagi negeri yang tidak mempunyai raja atau sultan. Selain itu, perkara 11 dalam kurungan 4 perlembagaan juga telah memperuntukkan bahawa agama lain tidak boleh disebarkan kepada penganut Islam. Baiklah para pelajar sekalian, kita beralih kepada peruntukan utama perlembagaan lain iaitu bahasa kebangsaan. Bahasa Melayu ialah bahasa kebangsaan kita. Walau bagaimanapun, rakyat boleh menggunakan atau belajar atau mengajar bahasa lain untuk urusan tidak rasmi. Peruntukan utama yang terakhir dalam perlembagaan negara ialah sistem pemerintahan. Terdapat 6 komponen utama dalam sistem pemerintahan negara kita, iaitu yang pertama,
Kerajaan Persekutuan. Kedua, Kerajaan Negeri. Ketiga, perhubungan antara Kerajaan Persekutuan dengan negeri-negerinya. Keempat, peruntukan kewangan. Kelima, ialah pilihan raya. Dan keenam, ialah kehakiman. Jelaslah bahawa Perlembagaan Persekutuan menjadi rujukan utama untuk melancarkan sistem pentadbiran di semua peringkat pentadbiran di negara kita. Baiklah para pelajar sekalian, seterusnya kita akan membincangkan perihal kepentingan perlembagaan pula. Antara kepentingan perlembagaan ialah mewujudkan satu bentuk pemerintahan yang adil di samping mengelakkan penyalahgunaan kuasa oleh pemerintah. Selain itu, ia menjadi peraturan dan prinsip asas kepada pembentukan kerajaan dan menjamin keamanan dan kestabilan negara. Perlembagaan juga dapat mengawal pergerakan kerajaan dan rakyat dan menjadi panduan untuk menjamin hak rakyat hidup aman dan harmoni. Baiklah para pelajar sekalian, cikgu telah terangkan dengan panjang lebar akan fakta-fakta penting berkaitan perlembagaan. Dapatkah kamu mencatat nota yang penting tadi? Cikgu berharap kamu akan terus fokus kepada sesi pembelajaran kita yang seterusnya. Kita teruskan lagi dalam segmen aktiviti pengukuhan pula. Baiklah pelajar, sekarang marilah kita bersama-sama melihat contoh-contoh soalan objektif yang telah cikgu sediakan untuk latihan pengukuhan pemahaman kamu terhadap objektif pembelajaran kita pada episod kali ini. Cikgu harap para pelajar akan cuba menjawab semua soalan ini bersama-sama cikgu. Adakah pelajar semua sudah bersedia? Kita akan mulakan dengan soalan objektif dahulu. Kemudian, kita akan membincangkan soalan struktur pula. Baiklah, mari kita mulakan. Berikut ialah soalan yang pertama, yang manakah benar tentang Perlembagaan Persekutuan? 1. Tidak boleh dibuat pindaan. 2. Asas kepada pembentukan kerajaan. 3. Merupakan undang-undang tertinggi. 4. Diluluskan oleh Mahkamah Persekutuan. Baiklah, mari kita semak jawapan kepada soalan ini. Ya, jawapan yang betul ialah C, iaitu 2. Asas kepada pembentukan kerajaan dan 3. Merupakan undang-undang tertinggi. Adakah pilihan jawapan kamu betul? Bagus. Baiklah, kita teruskan dengan soalan yang kedua pula. Yang manakah pernyataan yang benar tentang Perlembagaan Persekutuan? A. Parlimen mengatasi perlembagaan. B. Perlembagaan mengatasi undang-undang lain. C. Mahkamah berkuasa meluluskan pindaan perlembagaan. Dan D. Peruntukan dalam perlembagaan tidak boleh dimansuhkan. Baiklah, jawapan yang tepat ialah B, iaitu perlembagaan mengatasi undang-undang lain. Tahniah cikgu ucapkan kepada pelajar yang berjaya menjawab dengan tepat. Baiklah, kita beralih kepada soalan yang ketiga pula. Yang manakah pindaan dalam Perlembagaan Persekutuan yang memerlukan persetujuan Majlis Raja-Raja? A. Jemaah Menteri. B. Bahasa Kebangsaan. C. Keanggotaan Parlimen. D. Bahagian Pilihan Raya Persekutuan. Baiklah pelajar, bagaimana dengan jawapan kamu? Ya, jawapan yang tepat ialah B, iaitu Bahasa Kebangsaan. Baiklah, kita teruskan dengan soalan yang keempat.
yang manakah pernyataan yang merujuk kepada konsep ketertinggian perlembagaan? A. Perlembagaan tidak boleh dipinda. B. Parlimen berkuasa mentafsir peruntukan perlembagaan. C. Perlembagaan persekutuan menjadi punca semua jenis undang-undang. Dan D. Mahkamah tidak berkuasa untuk membatalkan undang-undang yang bercanggah dengan perlembagaan. Baiklah, jawapan yang tepat ialah C, iaitu perlembagaan persekutuan menjadi punca semua jenis undang-undang. Cikgu harap semua pelajar dapat menjawab dengan tepat semua soalan tadi. Baiklah para pelajar sekalian, sekarang kita beralih kepada contoh soalan-soalan struktur pula. Soalan struktur ini terdiri dari dua jenis. Jenis yang pertama ialah soalan kemahiran aras rendah atau lower order thinking skills atau LOTS. Contoh kata kunci untuk soalan jenis ini ialah seperti berikan, tuliskan, nyatakan dan senaraikan. Jenis yang kedua pula ialah soalan kemahiran aras tinggi atau higher order thinking skills iaitu HOTS. Contoh kata kunci untuk soalan jenis ini ialah seperti jelaskan, huraikan dan terangkan. Soalan struktur ini memerlukan pelajar menganalisis kehendak soalan dengan tepat. Adakah anda sudah bersedia? Baiklah, mari kita teruskan sesi pembelajaran ini dengan cuba menjawab soalan struktur pula. Soalan ini adalah soalan kemahiran aras rendah. Jadi pelajar hanya perlu menulis satu ayat sahaja, iaitu ayat idea untuk setiap jawapan. Mari kita teruskan dengan soalan struktur yang pertama. Nyatakan tiga sebab perlembagaan persekutuan ialah undang-undang tertinggi negara. Baiklah, mari kita semak jawapan kamu bersama-sama. Cadangan jawapan yang sesuai untuk soalan ini ialah pertama, perlembagaan menjadi sumber rujukan kepada semua undang-undang. Kedua, perlembagaan menjadi panduan kepada pemerintahan negara. Ketiga, undang-undang lain terbatal setakat yang bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Seterusnya, soalan ini adalah soalan kemahiran aras tinggi. Justeru, pelajar harus menulis dua ayat, iaitu ayat idea dan ayat huraian. Mari kita cuba menjawab soalan ini pula. Terangkan dua kepentingan perlembagaan kepada sesebuah negara berdaulat. Baiklah, sila semak jawapan kamu. Cadangan jawapan yang tepat untuk soalan ini ialah pertama, menjamin hak asasi warga negara. Perlembagaan dapat melindungi kepentingan dan menjamin keadilan sosial semua pihak. Kedua, mewujudkan pemerintahan yang adil. Perlembagaan dapat menjamin keselamatan dan kesejahteraan rakyat. Baiklah, sekarang kita beralih kepada soalan seterusnya. Soalan ini adalah soalan kemahiran aras rendah. Pelajar hanya perlu menulis satu ayat, iaitu ayat idea sahaja. Baiklah, mari kita teruskan dengan soalan ketiga. Encik X ialah seorang warga negara Filipina. Dia telah bermastautin selama 15 tahun di Malaysia. Kemukakan tiga syarat lain yang melayakkan Encik X untuk menjadi warga negara Malaysia secara masukan atau naturalisasi. Baiklah, bagaimana dengan jawapan kamu? Adakah kamu menjawab dengan tepat dan mendapat markah penuh untuk jawapan ini? Baiklah, cadangan jawapan yang sesuai untuk soalan ini ialah seperti berikut. Encik X mestilah berkelakuan baik,
berniat untuk terus bermastautin di negara ini dan boleh berbahasa Melayu. Baiklah pelajar, nampaknya kita telah sampai ke penghujung rancangan. Cikgu akan membuat rumusan pembelajaran kita pada episod kali ini. Sejarah pembentukan Perlembagaan Persekutuan telah melalui proses yang begitu teliti dengan mengambil kira kepentingan orang-orang Melayu dan bangsa-bangsa lain di negara kita. Justeru, seluruh lapisan masyarakat haruslah memahami dan menghayati kandungan Perlembagaan Persekutuan demi menjaga keharmonian masyarakat majmuk di negara kita. Perlembagaan Persekutuan memberikan jaminan terhadap hak asasi dan kebebasan rakyat dan keadilan sosial untuk semua kaum di negara ini. Baiklah, cikgu berharap episod kali ini dapat meningkatkan kefahaman pelajar terhadap topik Perlembagaan Persekutuan. Sehingga kita bertemu lagi di lain masa. Selamat maju jaya dari cikgu. Sekian, Assalamualaikum.